anda semua, bersama saya lagi Mr. Gaming untuk mempertontonkan kepada anda iaitu daripada yang game daripada syarikat Blue Flower iaitu The Old Town yang sekarang ini trending di YouTube saya, di YouTube channel saya The Old Town Malaysia. Dan ini ialah The Old Town Malaysia yang kedua selepas Bandaraya Kuala Lumpur. Ini pula Bandaraya Petaling Jaya. Okey, dan sementara itu tekan loceng di bawah dan tekan subscribe atau button subscribe itu tekan, dan anda jangan, dan untuk tidak terlepas di episod-episod akan datang. Okey, episod pertama Bandar Kuala Lumpur, kita pergi ke Bandaraya Petaling Jaya iaitu Damansara. Tekan bumi, menyimpan, dan di sini Petaling Jaya kita tekan main. Petaling Jaya ialah bandar satelit bagi Bandaraya satelit bagi Bandaraya Kuala Lumpur di Malaysia, bagi ibu negara Malaysia, Bandaraya Kuala Lumpur. Dan ini dia kepada anda, Damansara. Damansara ialah pusat bandar Petaling Jaya yang terletak di daerah Petaling yang menghubungkan Shah Alam yang strategik, terletak di tengah-tengah yang menghubungkan Shah Alam dan Bandaraya Kuala Lumpur. Jadi kita boleh tengok itu, ya, ini dia rumah-rumah. Ini dia yang kita panggil Dataran Prima. Damansara, pusat bandar Petaling Jaya. Dan seterusnya di sini Puchong. Kita pergi ke sini, bandar utama. Ini dia kawasan teknologi Selangor. Bandar ini ialah bandar kedua yang terbesar di Selangor selepas ibu negara, ibu negeri mereka iaitu Shah Alam. Bandar ini yang telah dibangunkan oleh pihak berkuasa tempatan iaitu Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Lihat di sini bangunan Bandaraya Petaling Jaya. Majlis Bandaraya Petaling Jaya. MBPJ bertanggungjawab untuk membina kawasan jajahan mereka, untuk memajukan kawasan jajahan mereka kepada bandaraya satelit seperti ini. Ini dia loji rawatan air splash. Ini dia pusat komersial, logi, stesen jana kuasa nuklear, Taman Puchong dan banyak lagi. Ini dia stadium MBPJ. Dan ini media Prima Berhad, Kilang Proton, Proton Holdings Berhad, Taman Sederhana, bandar utama, media Prima Berhad TV Tower, masjid bandar utama dan banyak lagi. Yang kita boleh tengok di sini ada stesen minyak yang menghubungkan bandar-bandar iaitu ni dia, Petronas dan Shell. Di sini juga ada McDonald's Puchong, Puchong Mall, PJ City Motel, Boyo PJ Hotel dan ni Wisma Els. Dan di sini juga ada bangunan ibu pejabat SPAD. Ini dia SPAD, Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat. Okey, nanti jangan sila tekan loceng dan subscribe untuk jangan terlepas untuk episod kedua. Episod yang seterusnya iaitu episod The Old Town Malaysia Project.
untuk kita ke Bandar Kelang, kita ke daerah Kelang pula, dan seterusnya. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Till I get up, time is better.